Shalom, kita bertemu lagi di dalam program Inspirasi Belia pada minggu ini untuk pelajaran yang ke-9, di mana tajuknya adalah Pesta Ini Sudah Berakhir. Jadi pada minggu ini yang bersama dengan saya adalah belia daripada Gereja Batu Kawah. Jadi kita berkenalan dahulu dengan mereka. Yang di sebelah saya, sebelah kanan saya. Hai, Shalom, nama saya Melvin. Hai, Shalom, nama saya Erna. Hai, Shalom, nama saya Vanessa. Baiklah, itulah tadi dua gadis dan satu jejaka yang bersama dengan saya di studio untuk pelajaran kita pada minggu ini. Terima kasih kerana bersama dengan saya di studio untuk kita berbincang tentang pelajaran kita pada minggu ini. Jadi, sebelum kita pergi lebih lanjut di dalam pelajaran kita, doa pembukaan kita akan dilayangkan oleh saudara Melvin. Baiklah, mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami berada di kerajaan syurga, kami berasa bersyukur Tuhan kerana kami dapat berkumpul bersama untuk rancangan inspirasi belia Tuhan, dan kami ingin mohon agar pengurapan daripada Roh Kudus yang akan memberi hikmat pada kami sepanjang sesi perbualan dalam pelajaran yang ke-9 ini Tuhan. Jadi Bapa, kami mohon juga agar Engkau memberkati para pendengar untuk episod kali ini Inspirasi Belia, dan kami doakan semua ini dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Amin. Terima kasih Melvin di atas doa pembukaan tadi. Baiklah, sekarang kita akan mempelajari pelajaran kita pada minggu ini, di mana kita masih mempelajari buku Alkitab tentang Daniel, di mana cerita Alkitab Daniel bab 5, di mana di dalam buku komentari Ellen G. White, Para Nabi dan Raja bab 43, di mana pesta ini sudah berakhir. Jadi untuk pendahuluan kita, bacaan flashlight dan ayat kunci akan dibacakan oleh saudari Erna. Yeah. Okey, jadi saya akan bacakan flashlight dulu. Dalam kesombongan dan kecongkakannya, dengan perasaan tidak peduli akan keamanan, Belshazzar mengadakan perjamuan yang besar untuk para pembesarnya, 1,000 orang jumlahnya, dan di hadapan 1,000 orang itu ia minum-minum anggur. Segala pertunjukan yang kekayaan dan kuasa dapat berikan menambah kemeriahan pemandangan di sana. Perempuan-perempuan cantik dengan daya pikat mereka berada di tengah-tengah para tamu yang menghadiri pesta yang diadakan raja itu. Orang-orang yang pintar berpendidikan berada di sana. Para pembesar dan negarawan minum anggur seperti air dan berfoya-foya di bawah pengaruhnya yang menggilakan. Dari Para Nabi dan Raja, muka surat 523. Okey, untuk ayat kunci datang dari Daniel 5 ayat 25 hingga 27. Maka inilah tulisan yang tertulis itu, Mene Mene Tekel Persin, dan inilah makna perkataan itu. Mene, masa pemerintahan tuanku dihitung oleh Tuhan dan telah diakhiri. Tekel bermaksud tuanku ditimbang dengan neraca dan didapati terlalu ringan. Baiklah, terima kasih saudari Erna yang telah memberikan pendahuluan flashlight dan ayat kunci kita. Sekarang kita akan pergi kepada apa pendapat anda yang akan dikongsikan oleh saudari Erna juga, sebelum kita pergi kepada inti cerita kita yang akan diringkaskan oleh saudari Vanessa nanti. Jadi di bahagian apa pendapat anda, ada beberapa kenyataan di sini saya akan bacakan. Peristiwa yang mengubah hidup terjadi dalam setiap kehidupan. Pada skala 1, Erna, paling sukar untuk dihadapi. Hingga ke-7, yang paling senang untuk dihadapi ataupun bukan masalah. It's not a problem lah. So, nilai reaksi anda terhadap pengalaman yang mengubah hidup di bawah ini. Okey, di sini ada 7 kenyataan, di mana A, ibu kepada sahabat baik anda meninggal dunia. B, anda menerima beberapa surat penolakan dari kolej-kolej yang anda ingin masuki. C, ibu bapa anda mengambil keputusan untuk bercerai. D, haiwan peliharaan anda mati. E, ibu bapa anda mengambil kereta anda. F, beberapa rakan satu sekolah anda menyakiti anda. Dan G, seorang teman rapat anda mengkhianati anda. Okey, anda boleh pilih yang paling sukar untuk dihadapi, 1, dan yang paling senang, yang bukan masalah untuk dihadapi. Okey. Jadi untuk bahagian ini, jawapan macam cakap skala 1 saya adalah yang daripada C. Okay, iaitu ibu bapa anda mengambil keputusan untuk bercerai, dan yang paling rendah, which is markah yang ke-7 itu adalah
E, ibu bapa anda mengambil kereta anda. Okey, dengan kenyataan ini tadi, Okey. mungkin saudari Erna boleh jelaskan pilihan anda itu tadi tentang peristiwa yang paling banyak dan paling kurang mengubah hidup. Why you choose those statement lah. Okey, jadi untuk markah yang tertinggi tadi, jawapan saya kan dekat C lah. Jadi, in my personal opinion, if you put yourself in one position di mana kamu punya parents decide untuk bercerai, bagi saya, I lost my both world lah kalau saya. Because without parents, macam cakap kalau kamu perlu choose satu, tapi kamu actually tipulah kalau kita tidak sayang parents kita. Walau bagaimanapun dia orang garang kah, marah kita kah, tapi in your life, parents kamu adalah orang yang literally adalah dunia kamu sebenarnya. Because dia orang macam kiranya orang tua kamu yang actually bawa kamu ke dunia. Okay? So bagi saya, my personal opinion is actually ibu bapa saya is two person that I really care ataupun love way before my friends macam tu. That is why saya nyatakan C adalah skala yang paling tinggi. Because kalau saya letak position saya dalam this one person yang akan kehilangan dua-dua ibu bapa dia, saya rasa saya tidak boleh menghadapi benda tu actually. Okay. And then untuk markah yang paling low, ibu bapa anda mengambil kereta anda. I don't think it's a problem to me sebab parents kamu ambil kereta kamu ada dua aja dia punya. Saya boleh bagi point. Satu, kamu boleh minta tolong kawan kamu ambil, ataupun kita sekarang dalam dunia moden kita ada Grab, kita ada Maxim. Okay. Yes, betul. Senang. Okay, kalau ada duit. Tapi kalau tak ada duit itu, minta tolonglah kawan yang ambil. Okay. Tapi for me, kalau parents ambil kereta, I don't think it's a problem sebab cuba kamu reflect diri kamu. Why do they take your car? Kamu selalu keluar kah? Kamu balik lambat rumah kah? Mesti ada reason kenapa dia orang berbuat demikian. So, itulah jawapan saya tadi. Baiklah, sekarang kita akan pergi kepada bahagian inti cerita di mana yang akan diringkaskan oleh saudari Vanessa. Inti cerita kita datang dari buku Daniel 5 ayat 1 hingga 12. Jadi dalam cerita ini, pada suatu masa Raja Belshazzar mengadakan jamuan makan dengan 1,000 pembesar. Dalam keadaan mabuk, Raja Belshazzar menyampaikanlah perintah kepada orang gaji dia, kan kita cakap macam tu, untuk mengambil mangkuk-mangkuk emas dan perak yang diambil oleh Raja Nebukadnezar dari rumah Tuhan di Yerusalem. The reason why Raja Belshazzar menyuruh atau memerintah untuk mengambil mangkuk-mangkuk ini adalah untuk bagi dia punya tetamu memakai mangkuk-mangkuk tersebut untuk minum wine daripada mangkuk-mangkuk tersebut. Sambil mereka minum wine dari mangkuk tersebut, mereka juga memuji dewa yang diperbuat daripada emas, diperbuat daripada gangsa, kayu, batu. Dan tiba-tiba ternampak tangan manusia menulis di bahagian tembok istana yang paling terang. Raja Belshazzar pada masa itu pun takut. Dia cemas, muka dia pucat, lutut dia gemetar. Kemudian dia pun bertitah. Dalam Daniel 5 ayat 7 dinyatakan sesiapa yang dapat membaca atau mentafsir tulisan yang ditulis oleh tangan manusia di tembok dinding itu akan mendapat pakaian diraja seperti jubah ungu dan kalung emas lambang kebesaran. Para penasihat pun merasa wah. Jadi mereka pun melangkah ke depan. Tapi tak ada satu pun yang dapat menjelaskan atau membaca tulisan tersebut, yang dapat mentafsir apakah makna tulisan tersebut. Jadi kesemuan mereka gagal. Bonda Raja Belshazzar pun mendengar bunyi riuh rendah dalam dewan jamuan tadi. Dia pun masuk, ataupun bonda tersebut pun masuk ke dalam dewan jamuan. Dia pun bertitah kepada Raja Belshazzar untuk jangan risau, jangan cemas kerana di semasa kerajaan diperintah oleh Raja Nebukadnezar, terdapat seorang yang bernama Daniel tetapi telah ditukar namanya kepada Belshazzar oleh Raja Nebukadnezar yang dapat membantu Raja Belshazzar untuk mentafsir mimpi tersebut. Bonda Raja Belshazzar pun bertitah kepada Raja Belshazzar untuk memanggil
Daniel untuk mentafsir dan memberitahu makna tulisan di atas dinding tersebut. Okey, terima kasih Saudari Vanessa yang memberikan ringkasan daripada inti cerita kita pada pelajaran kita pada minggu ini. Jadi sebelum kita pergi kepada soalan-soalan daripada inti cerita kita, saya akan bacakan di bahagian Tahukah anda bahawa pada waktu Belshazzar, Raja Babel itu mengadakan pesta yang malang ini, kota Babel sedang berada di bawah kepungan tentera Media dan Persia. Raja Darius dan bala tenteranya telah menyekat jalan-jalan keluar dan masuk untuk membawa bekalan makanan dan barang-barang keperluan ke kota Babel. Walaupun berhadapan dengan ancaman yang besar ini, Raja Belshazzar memilih untuk mengadakan pesta dan berseronok. Jadi itulah tadi di bahagian tahukah anda ini mengenai apa yang dilakukan oleh Raja Babel ini. Okey, jadi sekarang kita akan pergi kepada kupasan soalan-soalan dari cerita kita pada minggu ini, di mana di bahagian soalan yang pertama, Saudari Erna yang akan nyatakan watak-watak utama dalam cerita Alkitab pada minggu ini. Okey, pada pendapat saya, untuk soalan ini ada 2 sahaja watak utama dalam cerita kita dalam pelajaran inilah. Satu adalah Raja Belshazzar, okey, dan yang kedua adalah Daniel. Itu saja watak utama pada pendapat saya lah dalam cerita ini. Okey, terima kasih Saudari Erna. Dan ada penambahan di sini, di mana kalau kita lihat tangan yang menulis itu juga. Oh, Okay, ya, Tuhan yang betul. mainkan peranan penting dalam cerita ini Betul. sebenarnya. 2 ejen manusia kalau kita lihat, Raja Babel dan Daniel, dan juga Tuhan. Okey. Untuk yang seterusnya, soalan yang kedua, iaitu Saudari Vanessa, apakah bahagian daripada cerita mengenai kejatuhan kota Babel ini adalah baru bagi anda? Kita semua tahu kejatuhan kota Babel itu salah satu penyebabnya adalah keangkuhan. Kota Babel itu boleh dianggap sebagai simbol keangkuhan manusia. Jadi satu bahagian daripada cerita ini yang baru bagi saya adalah di mana Raja Belshazzar masih memilih untuk mengadakan pesta makan masa mereka dikepung oleh tentera Media dan Persia. Walaupun mereka punya bekalan makanan sudah terputus dan mereka punya jalan keluar masuk pun disekat, Raja Belshazzar pun masih memikir, I prioritize my keseronokan. I don't care about other people. I just want to have fun. So I think even though kota Babel itu simbol keangkuhan, one of the symbol pun saya rasa mementingkan diri sendiri. Like dia mementingkan kepuasan dia saja. Dia tidak mementingkan rakyat lain. Okey. Terima kasih Saudari Vanessa untuk soalan yang kedua ini, dan kita pergi kepada soalan yang ketiga yang akan dibahaskan oleh Saudara Melvin, di mana soalannya adalah apakah 2 pelajaran yang telah anda pelajari daripada fokus cerita Alkitab pada minggu ini? Okey, baiklah. Kalau kita lihat intipati daripada cerita itu dia sebenarnya banyak, tapi kita fokuskan kepada 2. Jadi 2 intinya, yang pertama adalah takut kepada Tuhan ataupun Allah. Jadi apabila kita berbicara tentang takut akan Allah ni, dia bukan berertinya kepada seseorang itu dia mau melarikan diri daripada Tuhan, tetapi hormatnya ada. Jika kita lihat intipati cerita ini juga, Nabi Daniel salah satunya, dia begitu taatnya dan takutnya itu, dan dia tidak menghiraukan pada zaman di mana di bawah Raja Babel ini tersebut yang banyak memfokuskan kisah-kisah ataupun aktiviti duniawi tersebut. Jadi hal ini mendorong kepada kita supaya kita harus ada memupuk rasa kita respect kepada Tuhan, taat dengan perintahnya. Kerana jika kita masih memikirkan bahawa takut ini adalah sesuatu yang kita lari, ingatlah bahawa Tuhan adalah Raja kebesarannya juga. Jadi untuk yang kedua adalah pertaubatan. Jika kita lihat inti cerita ini tersebut, Raja Babel dia masih tidak belajar ataupun tidak mengenang kisah daripada keluarga yang lalu, di mana keluarganya telah melakukan banyak dosa yang menjurus kepada kejatuhan kota Babel, termasuklah dengan keluarganya sendiri. Jadi ertinya tadi,
pertaubatan ini adalah sangat diungkapkan dalam cerita ini kerana seharusnya ada kesedaran diri dari segi untuk membawa diri kita untuk mengingatkan Tuhan itu adalah yang satu-satunya yang membawa dan juga yang pencipta kita. Baiklah. Okey, terima kasih saudara Melvin yang mengatakan 2 poin yang di sini. Pelajaran yang kita boleh hadapi adalah takut dengan Tuhan bermaksud bukan kita takut kerana macam kita takut dengan manusia, takut dengan kegerunan dia dan sebagainya, kuasanya, tetapi kerana kalau kita meletakkan Tuhan yang pertama, kalau kita mengasihi Tuhan seperti yang Yesus katakan, if you love me, obey my commandment, kan? Jadi yang begitu, jenis fear God yang macam itu. Jadi yang kedua tadi kalau kita lihat adalah berkenaan dengan kesedaran diri, di mana Raja Babel ini, Belshazzar ini harus mempunyai kerendahan diri, sedar diri seperti datuk dia, Raja Nebukadnezar ini tadi, yang pada satu masa dahulu telah mengangkuhkan dirinya, meninggikan dirinya, tetapi telah direndahkan dirinya. Sepatutnya dia belajar daripada kisah silam itu. Ya, betul. Tapi dia tidak. Dia tidak sedar diri dia bahawa hidup dia di tangan Tuhan. Nasib dia. So, terima kasih saudara Melvin, dan soalan yang seterusnya juga. Masih Melvin, apakah persamaan yang boleh anda lihat dalam amalan hiburan pada zaman Daniel jika dibandingkan dengan zaman kita yang tidak memenuhi kehendak Tuhan? Apakah beberapa sebab amalan-amalan ini tidak menyenangkan bagi Tuhan? Baiklah, saudara Gabriel, terima kasih. Jadi, kalau kita lihat persamaan pada zaman sekarang ni berbanding dengan zaman Nabi Daniel pada masa lalu, jadi salah satunya adalah entertainment kita, ya. Jadi sebagai contohnya adalah bermain game. Jadi bermain game ni seperti kita lihat ramai para bukan termasuk dengan belia tetapi juga kepada dewasa terlalu kusyuk, kalau kusyuk dengan digital, barangan digital tersebut sampaikan kita lupa kepada Tuhan. Jadi persamaan ni juga sama dengan zaman Nabi Daniel. Jika kita lihat cerita rakyatnya juga yang tidak menghiraukan tentang Tuhan. Dan yang seterusnya adalah mengenai ada juga amalan hiburannya seperti menghadiri kelab malam. Jadi sesetengah orang akan fikir kelab malam ni kita hadiri untuk melepaskan stres dan juga kita akan lupa kepada segala masalah-masalah yang lalu. Tetapi kelab malam ini adalah cenderung pada banyak impak negatifnya. Salah satunya adalah pergaulan bebas. Yang itu adalah yang paling ketara lah. Dan jadi beberapa amalan yang dipraktikkan kita lihat di sini adalah tidak menjurus kepada Tuhan lah. Dia tidak menyenangkan hati Tuhan kerana di situ kita lebih cenderung kepada hal-hal duniawi daripada kita tahu bahawa yang paling besarnya sekali adalah Tuhan. Jadi kita haruslah meletakkan Tuhan yang pertama dalam segala amalan hidup kita yang kita boleh terapkan dalam diri kita. Terima kasih. Terima kasih saudara Melvin. Saya suka kepada poin-poin beliau tadi, di mana beliau katakan hiburan pada zaman kita ini sangat, pada zaman sekarang lah, lebih bebas. Kalau kita lihat media sosial hanya di tangan kita saja, di hujung jari. Ya, betul. Berbanding zaman Nabi Daniel. Tapi kalau kita lihat amalan yang mempunyai persamaan seperti yang Melvin katakan tadi adalah seperti di kelab malam, berpesta-pesta. Kalau kita lihat di sana cenderung kepada minum alkohol, Betul. mungkin penggunaan dadah dan sebagainya di sana. So lebih mencenderungkan kepada aktiviti yang tidak menyenangkan Tuhan. Dan kalau kita lihat disebab pengaruh alkohol ini tadi, Raja Belshazzar ini kerana dia kusyuk, seperti yang Melvin katakan, dia mengambil, kan Vanessa, dia mengambil semua perkakas Tuhan yang suci ini dari yang dirampas dari Yerusalem, dia ambil keluar. Dia tidak tahu yang ini adalah barang yang suci sudah, sebab dia dipengaruhi oleh alkohol. Jadi kalau kita lihat di sana beberapa amalan hiburan itu, kita boleh berhibur kan, tapi mempunyai ada hadnya tersendiri. Tuhan tidak menghalang kita untuk berhibur, tetapi adakah hiburan itu ke arah yang sehat ataupun
yang tidak sehat. Ya. Ya, betul. So, terima kasih Saudara Melvin untuk soalan yang terakhir. Di mana Saudari Erna yang akan kongsikan pendapat beliau, apakah persamaan yang dapat Anda lihat dalam peranan yang dimainkan oleh Daniel di Istana Raja dengan peranan kita dalam masyarakat pada zaman ini? Apakah cara yang paling praktikal yang boleh kita gunakan untuk melatih pengaruh kita untuk menjadi saksi Tuhan yang lebih efektif dan memantulkan diri Yesus dalam hubungan interaksi kita dengan orang yang lain? Terima kasih Saudara Gabriel untuk soalan yang terakhir ni. Okey, jadi dalam soalan yang terakhir ni kita ada 2 soalan. Jadi saya akan menjawab yang pertama dulu, baru yang kedua. Okey, jadi untuk yang pertama, kita dapat soalan ni dia tanya, apa peranan Daniel? Maksudnya saya simplifykan dia sebagai karakter Daniel lah dalam macam mana kita boleh tengok karakter Daniel dalam diri kita ataupun macam pada zaman ini. Okey. So jadi yang pertama, karakter Daniel yang pertama adalah kebijaksanaan dan kecerdasan. Okey. So Daniel ni diakui kerana Daniel diakui ataupun dia dipanggil lah oleh si Raja Belshazzar ni sebab dia adalah seorang macam mana cakap, seorang lelaki yang kiranya kita boleh cakap pintar, dan dia pintar and also dia pandailah untuk mentafsir mimpi, menyelesaikan masalah yang sukar. Sebab itulah dia dipanggil untuk menafsirkan mimpi-mimpi Raja Belshazzar ni. Okey. Dan yang kedua adalah keberanian. Jadi keberanian di sini walaupun kan dia dipanggil oleh Raja Belshazzar kan. So kalau kamu letakkan diri kamu sebagai seorang Daniel, kamu dipanggil oleh orang besar lah gitu. Tapi kamu dipanggil oleh orang besar untuk menyelesaikan satu masalah yang kiranya berat bah, sebab itu adalah mimpi yang kita tidak tahu apa maksud dia. Kalau saya jadi Daniel kan, memang saya macam, kalau Raja panggil memang saya macam, betulkah tidak ini, adakah macam layakkah saya untuk menolong Raja? Entah apa yang saya cakap ni salah macam tu kan, kita tidak tahu. Tapi dia still go for it, okay? Dia seorang yang beranilah untuk menyahut cabaran ataupun untuk tafsir mimpi Raja Belshazzar ni. Jadi di sini dia menunjukkan dia beranilah untuk berdiri teguh untuk kebenaran dia, walaupun dia rasa kita kata mission dia ataupun pekerjaan dia ni susah lah, okay? Dan yang ketiga paling senang kita boleh tengok dalam diri Daniel, kita boleh tengok kesetiaan dia kepada Tuhan, okay? Jadi dalam diri Daniel, kalau kita baca ada satu cerita tentang Daniel ni dengan kawan dia. Dia orang di-offer ataupun ditawarkan wine dan juga makanan yang mahal-mahal ataupun makanan yang sedap. Tetapi walaupun dia orang ditawarkan dengan barang-barang yang sedap kan, dia orang still memilih untuk ikut kepada perintah Tuhan. Jadi dia orang pilih untuk dia orang beritahulah kepada orang masa tu, dia kata kami mau makan sayur-sayuran dan juga air. So at the end of the day didapati Daniel dan kawan-kawan dia lebih sehat daripada yang lain. So, diorang pun meneruskanlah diorang punya diet tu. Okay. So, dalam diri Daniel ni kita boleh tengok Daniel ni adalah seorang yang setia dan juga berani. Okay. Selesai untuk soalan pertama. Dan yang kedua, apakah cara yang paling praktikal kita boleh guna dalam kehidupan sehari kita untuk macam cakap, untuk show ataupun untuk menunjukkan diri Yesus dalam diri kita. Saya bagi satu contoh yang simple lah, which is berdoa. Berdoa ni, sekarang bagi orang berdoa ni macam biasa, macam tu bah. Okay, mungkin ada orang dia rasa macam berdoa adalah satu benda yang macam remeh, tahu. Tapi bagi saya, it is very important for you to pray, especially bila kamu bangun tidur dan sebelum tidur. Bangun tidur kamu pray. Kenapa kamu pray untuk hari itu? Sebab bagi saya, kalau saya tidak pray lah, personally untuk saya, kalau saya tidak pray, saya rasa macam mesti ada satu kejadian macam, walaupun kejadian itu bukan bermaksud kemalangan loh, tapi dia rasa macam ada aja benda yang buat kamu sakit hati kah, buat kamu macam sakit hati bah, macam tu. Tidak semestinya kejadian yang tidak diingini, tapi ada aja satu perkara dalam hari tu mesti buat kamu sakit hati kah, ataupun just sakit hati ataupun pening kepala, okay? So what I'm trying to say is that
praying itu bagi sesetengah orang remeh, tetapi kalau kamu lihat dalam bukan lihatlah, kalau kamu reflekskan macam mana kamu guna ataupun macam mana berdoa itu boleh affect diri kamu, is actually berdoa itu cara kamu untuk communicate dengan Tuhan in your daily life. Okay. Dan yang paling simple lah, doa makan. Doa makan tu kadang-kadang ada orang macam, contohlah kamu lapar kan, kamu makan, lupa doa macam tu. Kadang-kadang kita lupa untuk doa apa. So saya rasa macam aduh. Okey, macam doa makan kan kalau kita lihat, berani tidak kita berdoa depan, let's say di kedai makan, kita berdoa, angkat tangan dan berdoa. So mostly kita malu untuk berdoa betul. macam tu kan. Biasanya kita akan berdoa buka mata Yeah. doa. Amen. But personally kalau saya dalam bab doa ini, saya tutup mata lah. I try because that is how practical it is untuk kita menunjukkan kita adalah seorang yang Kristen. So bukan kita ingin menunjukkan kualiti agama orang lain, tetapi kalau kita lihat saudara kita yang beragama Muslim, kalau mereka berdoa pun terang-terang depan kita. Betul. Kan walaupun kita rasa, mungkin kita yang rasa offended dengan itu, sebab they just openly, mungkin kita rasa offended ataupun kita rasa kagum juga at the same time mereka betul. dengan terbukanya berdoa. Tapi bagaimana dengan kita? Itu yang menjadi persoalan yang bagi saya lah. Kalau saya berdoa saja, saya akan katakan kepada kawan saya mau berdoa dulu untuk makanan saya. Okay. It sounds awkward to most of people, but But that is how we practice it. Bagi saya lah. Kesetiaan kita. Bukan kita pergi at one corner, we pray alone, bersembunyi. There is time for that yang mana kita mahu personal time. Tapi kalau macam doa yang terbuka itu, are we brave? Are we there to say it out loud? Macam tu, tunjukkan. Kan? Jadi persoalan. betul. Okay. Tu penambahan dari saudara Gabriel. Thank you for that. Itu sajalah daripada saya untuk soalan yang terakhir ni. Okey, terima kasih saudari Erna yang telah memperkongsikan pendapat beliau untuk soalan yang terakhir. Jadi sebelum kita pergi kepada rumusan ataupun kesimpulan pelajaran kita yang akan dirumuskan oleh saudara Melvin, saya ingin bacakan di pandangan lain di sini yang diambil daripada buku Ellen G. White, Testimonies for the Church Volume 4, muka surat 380. Dikatakan di sini, untuk meningkatkan kecergasan rohani secara berterusan dan untuk menjadi lebih cekap lagi, anda harus memupuk kebiasaan-kebiasaan yang berguna di dalam perkara-perkara kecil yang anda temui dalam jalan hidup anda. Dan satu lagi, Ellen G. White, buku Kerinduan Segala Zaman, The Desire of Ages, muka surat 651, Yesus patut dilayani oleh semua orang. Datang untuk menjadi hamba bagi semua orang. Dan sebab ia melayani semua orang, ia sekali lagi akan dilayani dan dihormati oleh semua orang. Dan mereka yang mahu mengambil bagian dari sifat-sifat ilahinya dan mendapat bagian dengan dia dari kegembiraan melihat jiwa-jiwa ditebus harus mengikuti teladannya tentang pelayanan yang tidak mementingkan diri. Jadi saya ambil kupas satu ayat penekanan kita untuk pelajaran kita pada minggu ini, di mana saya ambil daripada Yeremia 30 ayat 11. Sebab aku menyertai engkau, demikianlah firman Tuhan, untuk menyelamatkan engkau. Segala bangsa yang keantaranya engkau kuserahkan akan kuhabiskan, tetapi engkau ini tidak akan kuhabiskan. Aku akan mengajar engkau menurut hukum, tapi aku sama sekali tidak memandang engkau tak bersalah. Jadi itu ayat penekanan kita pada minggu ini, dan saya serahkan masa kepada Melvin untuk rumusan kesimpulan pelajaran kita pada minggu ini. Baiklah, saudara Gabriel, terima kasih atas kesempatan ini. Jadi kesimpulannya apa yang kita boleh rumuskan, intipati cerita ini adalah Nabi Daniel adalah seorang ikon yang luar biasa. Jika kita lihat di sini, dia dapat menafsirkan dan juga taatnya kepada Tuhan dengan kebesarannya. Terusnya ini akan mendorong kepada kita agar kita perlu bertaubat, dan juga kita di sambil itu juga seperti
Saudari Ena bagi tahu tadi adalah kita harus ada personal time, hubungan intim bersama Tuhan, yaitu melalui doa dan dari situ juga kita akan mempunyai suatu kepribadian ataupun iman kita. Seperti dalam firman Tuhan mengatakan iman adalah dasar daripada segala pengharapannya. Jadi hal ini akan membuatkan kita untuk terus berdamai dan juga kita akan lebih fokus dalam pelayanan kita, tidak semestinya di gereja tetapi di luar juga, dan juga merupakan cabaran juga sebenarnya kerana kita akan menemukan ramai lagi orang luar sana untuk kita melakukan pelayanan Tuhan tersebut seperti mana yang berlaku kiranya di zaman akhir kita sekarang kan. Jadi tetap teguh, tetap semangat dan juga iktibarkan perintah Tuhan tu ada di dalam diri kita. Okey, terima kasih saudara Melvin di atas rumusan itu, di mana ada penambahan di sini daripada yang beliau katakan. Sama seperti Nabi Daniel ini yang hidup dengan orang yang bukan seagama. Kalau kita lihat di sana, hidup di dalam tempoh pembuangan Ya. ke kerajaan Babel ataupun kota Babel di sana. Dan sebagai orang yang benar, bagaimana dia bersinar untuk Tuhan. Saya rasa sebegitu juga kita harus pada zaman ini bersinar untuk Tuhan lah. Ya. Menjadi the beacon untuk Tuhan, for the Lord. Jadi itu saja penambahan dari saya untuk pelajaran kita pada minggu ini, dan itulah tadi pelajaran kita. Pesta ini sudah berakhir. Ya, so itulah tadi, dan doa penutupan kita akan dilayangkan oleh saudari Vanessa. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih kerana Engkau telah memberikan peluang kepada kami untuk menyempatkan sekolah sahabat kami hari ini, ya Tuhan. Ampunilah segala dosa-dosa kami juga, ya Tuhan. Terima kasih kerana Engkau telah memudahkan urusan kami juga, ya Tuhan. Terima kasih kerana Engkau telah memberkati kami dengan kebijaksanaan untuk memberi pandangan kami dan mengongsikan pandangan kami mengenai pelajaran hari ini, ya juga, ya Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus sama kami, amin. Amin. Terima kasih saudara Vanessa yang telah melayangkan doa penutupan kita. Jadi itulah tadi pelajaran kita pada minggu ini. Terima kasih kepada penonton yang telah setia dengan kami untuk mempelajari pelajaran pada minggu ini, baik yang beragama Kristen ataupun tidak. Terima kasih sekali lagi kerana bersama dengan kami, dan teruslah bersama dengan kami untuk pelajaran yang seterusnya, di mana kita akan mempelajari lebih mendalam tentang Alkitab. Jadi itulah tadi, semoga Tuhan memberkati anda semua. Bye. Bye.